Datin. Maya nak pergi tuition, nak bawa bekal apa Datin? Bekal apa, dia nak makan apa? Entah Datin. Datin? Tak, tanya dia nak makan apa. Tapi Maya suka sambal ikan bilis sama petai biasanya Datin. Cili api petai ikan bilis tu. Pakai cili api tu Datin. Bibik ni lah, siap ngabar lagi saya masak. Saya datang lagi. Tengok info jap. Baik Datin. Tahu tak bahan-bahan ni apa? Tak tahu dah. Habis tu okey ni apa? Bahan-bahan dia. Apa Datin? Cili api, bawang merah, belacan, air limau nipis, ikan bilis tu goreng dulu. Minyak, garam, gula. Itu je. Nanti kejap lagi saya datang masak. Okey, faham Datin. Itu je Datin. Itu je. Okey, terima kasih Datin. Sama. Masak ikan bilis sambal petai. Mula-mula potong bawang dulu, bawang putih. Tak tajam pisau. Tak dapat apa-apa kalau tak tajam macam ni, tombol macam ni. Ya Allah. Pisau kenapa Bi? Apa yang mesti bising Bi? Lah pisau ni pakai. Datin, Bibi, ini pisau, pisau lama. Pisau ni dah mana orang pakai dah pisau ni. Sekarang kita pakai pisau ni kejap. Tu Bibi nak pakai pisau apa Datin? Ini. AS Kitchen punya pisau. Ini nampak tak kenapa beza dia orang tak pakai pisau ni sama bila mana kau jumpa ni. Pisau ni nampak kemek-kemek lepas tu berkarat. Ini. Sebab yang ini. Itulah Datin ni. Pisau dia stainless steel. Okey, so dia memang takkan kemek. Keras. Tu Bibi potong. Ya Allah, hati-hati tangan Datin. Hati-hati tangan. Ni depan besi depan. Sampai kat belakang besi Datin. Tak berkarat. Tak ada lepas sambungan tajam, macam ni dan Datin. Tidak kemek. Kan ini dah kemek-kemek. Ini tak kemek. Ini sebab tebal. Oh, ini. Potonglah dulu, jangan bebel dulu, Bi. Cuba dulu. Okey, okey, okey Datin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ya Allah Datin. Ush, senangnya Datin. Ya Allah ya Rabbi. Nak masak apa, Bi? Nak masak apa hari ni? Nak masak sambal ikan bilis sama petai Datin. Petai. Kalau macam tu tak payah nak dipotong-potong. Hai hidup api dulu. Senang je, kan ada chopper ni. Api hidupkan dulu. Oh, api Datin. Okey. Okey, sudah. Ada chopper ni, tak payah nak dipotong-potong dah, senang. Masuk je bawang. Okey, masuk bawang. Bawang merah. Okey. Ni, ni pergi buang lah, boleh potong sampah dah, tak pakai. Tak nak lah, tumpul lah. Dah 10 kali asal dah macam tu juga. Pernah pakai batu lah itu Datin. Ini cili, bawang merah, lepas tu belacan sikit. Belacan sikit. Macam ni. Lepas tu, tak payah kan kadang-kadang nak blender leceh kan. Sekarang ni chopper. So lebih. Sekejap. Buka pula. Tarik ha. Demi jepit. Senang dah Bik. Ya, cuba senang. Tak payah tumbuk. Cuba Datin. Tak payah tumbuk-tumbuk dah Bik. Oh, ini dah panas. Oh, macam ni. Tarik sampai lumat. Oh, sampai lumat ya Datin? Bisa lumat kan Datin? Ya. Chopper ni dia macam lebih kurang kalau buat sama belacan ke nak apa-apa pun nak potong bawang ke. Kan pun nak menumbuk, nak blender. So sekarang ni modern. So dia lebih cantik, lebih halus. Cantik. Yes. So masukkan cepat dalam ni. Sendok mana sendok? Nak masak sendoknya mana Bik? Mana sendok Sendok Datin. Alah. Mai. Macam ni ya. Kacau. Ni memang Bibik sukalah pakai ni Datin. Mudah saja nanti kalau pergi ke janda baik. Ya, kalau pergi travel bawa ni travel, je. Tak payah kan bawa ni kan Datin. Tak payah bawa pisau. Tak payah bawa blender, tak payah bawa tumbuk. Iyalah. Tak payah bawa lusung-lusung batu. Ya, apa berat lagi bawa Datin. Ni pakai ni senang. Kita masuk cili ambil ikan bilis. Cili ikan bilis. Masuk ini ikan bilis kita goreng tadi. Kita masukkan. Okey. Petai. Lagi masuk petai. Penting kita masak pakai kuali. Asin besi ya, tidak melekat. Okey. Sebenarnya masak untuk siapa ni, Bik? Untuk Amayan Datin. Masak Amayan makan petai. Pandai dia makan petai. Amayan kalau pedas suka Datin. Faham. Masukkan ni jus perahan limau nipis. Limau nipis. Jadi dia masam, manis, pedas, cukup garam. Alhamdulillah.
Garam. Ini sedikit gula. Gula. Gula sikit, garam sikit. Hmm. Ini sedikit garam. Garam. Ha, tengok Bik, dah siap lah masakannya Bik. Oh, dah siap. Baiklah, dah tinggi. Tak sampai 5 minit, semua mudah. Nasi baik. Kuali pun elok, tidak melekat. Oh, iyalah. Mak saya potong-potong. Tak renyah ke tidak pun tak sepah. Dengan chopper, pisau pun tajam. Nah, okay, dah ha. Alhamdulillah, Bibi Kiceng ni ada datin ngajarin. Oh, alhamdulillah nanti Bibi Kiceng ni bisa pandai duduk dalam kursi ni. Cepat, Bik. 2 minit siap. Siap dah. Alhamdulillah Datin. Terima kasih Datin. Kalau kau belum bila nak siap? Betul aja. Betul. Pakai chopper ni senang saja kan Datin. Nanti Datin ngintin Bibi tahu nanti. Lepas ni jangan kau jangan hilang pulang kau balik Indo nanti. Kau je hilang. Kau tengok semua bantu bawa balik rumah. Beli Datin. Anak Bibi ada 6 untuk anak Bibi yang 6 untuk anak Bibi, yang 1 Bibi nanti. Jadi Bibi tudung nanti bawa 7. Sebab Bibi di sini pakai senang bawa 7. Yang penting jenama ES. Jenama ES Lagi. Okey, pisau kemas. Pisau pun nanti Bibi bawa juga. Ni pisau ada abang pisau. Ini abang, ini kakak. Kakak pisau. Selebihnya ya, ini bisa nih tangan kiri bisa hancur nih semua. Macam tu. Apa lagi Bi? Ni Datin. Ini pisau potong ayam. Iya. Ini potong daging, potong ayam. Senang kan Datin? Ini pisau potong sayur. Ini sayur potong bawang. Ada semua. Untuk ini bawang. Ini gunting. Gunting, gunting nikah nak siang-siang kita senang. Ada jenama juga Datin? Ada. Stainless steel besi. Stainless steel tak berkarat. Tak berkarat, tak tercabut, tak terpatah. Ya. Dan ini apa? Ini apa? Ketuk air batu. Kalau pecah air batu, kau kan jenuh bukan ketuk air batu. Selama ni dia pakai lesung batu. Pakai ini dia ketuk air batu. Tak berkarat. Bersih. Pandai. Cukup semua es legasi. Semua ada komplit. Komplit ya semua ni. Sekarang komplit. Aduh, dibagi senang memang Bibi. Masak cili api tempat batu dah kita. Okey dah. Aduh, pusing sedap. Je. Okay. Senang saja. Sudah mendapatkan set pisau daripada AS Legacy. Sudah Datin ya? Sudah. Terima kasih Datin. Masakan Bibi, petai ikan bilis yang masak sama Datin tadi sudah siap. Orang Bibi nak masak apa lagi? Tolong komen kak bawah. Nanti Bibi masak sama Datin lebih banyak lagi. Sedapnya. Okey, sebenarnya AS Legacy bukan je jual kosmetik, bukan je jual tudung, bukan je jual baju. Kita jual juga menjual peralatan rumah yang berkualiti tinggi. Kita ada pisau, set pisau ni yang dibuat daripada stainless steel yang sangat komplit untuk letak dekat dalam rumah. So tak payah nak pergi beli gunting lain, nak pecahkan air batu lain. Ni untuk pecahkan air batu. Ada gunting. So ini nak potong apa? Nak potong daging. So complete. Okay. So nak potong buah pun ada. Jadi tak perlu lagi kita nak pergi cari pisau ni lain. Ni lain dia complete semua. Boleh pusing-pusing je. Okay. Dan tidak akan berkarat. Dan juga tajam. Jadi tak perlu nak asas-asas setiap masa. Okay. Dan juga kita ada chopper terbaru. Kadang-kadang kalau macam makcik tu kan. Nak menumbuk-numbuk bawang tu malas, leceh. Jadi masukkan bawang dalam ni. Tarik je. InsyaAllah bawang-bawang, cili, bawang putih. Apa ni serai dan juga best yang kita tumbuk-tumbuk tu masuk dalam ni kita hancur je dan terus boleh tumis, okey. Jadi kepada wanita-wanita di luar sana yang bekerja sibuk yang nak cepat memasak, nak cepat potong bawang semua, boleh dapatkan kita punya set pisau dan juga chopper di semua premium partner yang berdaftar secara sah dan juga daripada ejen AS Legacy. Kejayaan tanpa batasan, okey. Dapatkan segera produk terbaik daripada AS Legacy.